selamat pagi kepada semua. Pada pagi ini kita akan menerangkan tentang agama Hindu dan kita mengetahui lebih dalam apa dia yang ada di dalam agama Hindu. Jadi kali ini saya Syakir. Sedang nama tuan Ravi. Okey, ini adalah tuan Ravi. Jadi pertama sekali saya ingin bertanyakan tentang apakah bentuk ibadah yang menjadi keutamaan di dalam agama Hindu? Boleh tuan jelaskan? Boleh. Kita cuma percaya Tuhan lah. Semua bangsa. Apa-apa bangsa tak kisah. Kita memang ikut agama Hindu. Kalau Melayu pun ikut agama Islam. Kristen pun ada agama Kristen lah. So kita ikut kita punya cara lah. Hindu punya cara lah. Okey, bagaimanakah cara yang diajarkan di dalam agama Hindu dalam untuk membuat satu itu menjadi satu ibadah? Satu perkara itu mendapat pahala. Okey, kita apa-apa ada masalah kepada kita nak pergi minta niat lah. Niat kepada Tuhan lah apa-apa dia mau apa. Kita minta niat tolonglah. Itu ya. Okey, jadi di dalam agama Hindu sekiranya kita ni berbuat satu kebaikan, apakah dikira sebagai satu pahala dan ataupun sekiranya kita membuat satu kejahatan, maka ia dikira satu dosa. Ada masalahnya. Ya, Ada masalah. okey. Ada menyebabkan dosa kecil atau dosa besar? Kecil pun ada besar pun ada. Kalau menyebabkan dosa kecil dan dosa kecil, contoh kepada dosa kecil apa dia? Macam sekarang dosa kecil. Kita mula masukkan cuci tangan dulu, kaki tangan dulu. Tak boleh pakai slipper. Slipper ke kasut ke smoking ke. Semua tak boleh pakai. Yang dosa besar tu adalah masalah macam-macam. Yang Contoh kepada makanan lah, contoh lah makanan lah. Bila sebelum pergi sembahyang, jangan makan. Minum tak boleh. Kita pergi sembahyang dulu baru boleh minum ke, breakfast ke, apa ke. Lepas tu pun kita makanan sayur saja. Kita nak pergi toko, makanan sayur saja. Jangan makan daging-daging, ayam, ikan ke daging. Daging memang kita petang. Tak boleh makan daging. So itu agama adalah kita ada satu Tuhan lah. Nama yang Siva. Itu dia punya lembu tu kita pakai yang tu kita macam dia punya transport. So itu pasal kita minum lembu punya susu. Macam kita Myanmar bagi susu. Kita Myanmar tak ada susu. Kita ambil dari susu lembu. So itulah kita punya Tuhan. Lembu itu yang memang dosa besar lah. Siapa Hindu makan daging memang sampai mati pun tak boleh lah dia punya dosa. 100% lah. Tak boleh. Amen. Sama saya Aiman, saya akan teruskan soalan kepada tuan juga. Jadi soalan saya begini, boleh tuan ceritakan bagaimana hati-hati kahwin yang dilakukan oleh, jadi macam mana cara Yang kahwinan ini tukung kita mesti mau dapat yang berkahwinan pendapat tara. Resistor mesti mau ada. Kalau resistor ada you tak boleh bikin, pilih pun tak boleh. So mesti mau ada lah pendapatan. KBN ni itu kahwinan ni. Baru kita boleh luruskan. Boleh kahwinan ini. adakah disyaratkan kalau nak kahwin tu mesti kena datang ke? Mesti ada 100% mesti ada datangnya. Kalau ada yang ada juga kahwin tukung ada. Kahwin dewan pun mesti mau ada bikin. Macam mana rumah pun mesti mau bikin. Tukung lah. Seterusnya soalan saya yang seterusnya, jika berlaku suatu kematian, bagaimanakah cara masyarakat Hindu menguruskan si mati tadi? Macam kalau berlaku kematian itu sendiri. Kematian kita sendiri kita adalah cara Hindu punya cara. Kita ikut itu saja. Kita 16 hari tak boleh pergi sembahyang ke, kita punya rumah tak boleh sembahyang. Tu kita punya rumah punya bilik sembahyang ni lampu kena tutup. Tak boleh pergi sembahyang mana-mana. Yang tempat yang kahwin ke, yang bayi ni kita tak boleh pergi lah. Itu kira 16 hari dosa. 16 hari dosa. Lepas 16 hari kita pergi yang tempat Siva, Sivan Temple. Kita pergi pasang yang lampu. Kita punya saudara mara semua mari. Kena panggil semua. Saudara mara semua mari. Kita pergi Sivan Temple pasang lampu. Lepas tu 1 tahun yang perayaan baik. Lepas tu baru sampai yang ke apa kita punya rumah buat berkahwin ke apa ke kita baru yang boleh buat. Kalau sebelum 1 tahun tak boleh lah. Sebelum 1 tahun Itu dosa. Itu dia punya keluarga lah. Terima kasih dan
kita akan teruskan kepada sahabat. Kita sambung lagi untuk soalan seterusnya. Ya, ya. Okay. Sekiranya mayat itu mati, apakah kita perlu membakarnya ataupun juga perlu memakannya atau bagaimana cara pengurusan? Kita matilah, ada lah cara tanam, ada bakar, ada. Sekarang kita tak ada lah tanam, sekarang sudah ada lah cuma bakar, elektrik bakar kayu lah. So kita bakar lah. Tapi bakar lepas tu hari ketiga kita mesti mau ambil kita punya abu. Mesti mau pergi sungai sana, laut. Kita mesti mau ke laut. Letak dalam botol. Dalam botol ke bekas, tapi mesti mau kita pergi sana. Kalau kita ini Malaysia sini, kita tak boleh pergi India sana, kangkai dalam dunia satu. So kangkai masukkan dalam laut. So kita perayaan percaya Tuhan. So kita campur dalam laut. Kita pergi sini mau di mana? Seandainya seseorang tu, soalan seterusnya, seandainya seorang tu melakukan satu dosa besar, apakah tidak ada pengampunan bagi dia? Tak boleh. Kalau macam tu, macam India tak boleh makan lembu. Agama Hindu tak boleh makan lembu. Kalau dia makan lembu, dia punya dosa sampai mati pun tak boleh kira. So adalah mau betul-betul mau boleh adalah maknanya ikut guna cara lah. Untuk lembu punya susu mesti mau fikir lagi 1 tahun bilba tu siwa punya daun itu mesti mau mari baru kita boleh archana boleh. Kalau tak ada tak boleh sampai mati pun tak boleh. You tak boleh siap, you punya anak mesti ada punya dosa. Anak perempuan ke anak lelaki ke dia mesti mau turun. So itu dosa tak boleh habis ni. Kita yang penting itu tak boleh makan lembu lah. Kalau agama Hindu memang 100% tak boleh lah lembu. Kalau makan lembu itu dosa besar. Okay, saya akan tanya tentang soalan seterusnya. Okay. Dalam agama Hindu, apakah ada macam makanan-makanan yang dilarang oleh agama untuk kita makan? Kita memang daging tak boleh makan. Ada lah. Ada 100% tak boleh makan di lembu. Daging itu sebelum pergi hari itu kita pergi hari ini sembahyang. Jangan makan sampai petang malam lah mesti makan vegetarian. So kita makan vegetarian sayur. Makan sayur. Sayur. Kalau itulah cara betul-betul agama ini. Sekarang yang berat semua tak. Pagi pergi toko, petang makan lain. Tak boleh lah. Itu kena. Lebih baik tak payah pergi toko. Jadi memang diputuskan vegetarian dari agama ini. Kita bikin sampai mesti mau vegetarian. Kalau tak ada, you bikin sampai pun tak apa. Itu untuk percayaan bagi masyarakat kami. Adanya kehidupan itu adanya alam tempat mati. Jadi bagi masyarakat ini, adakah kehidupan selepas? Ada juga lah. Macam sekarang, you sudah kahwin. Belum lagi. Contohlah, you punya nenek ke apa ke dah mati lah. You punya mini ngandung, dia boleh jadi you punya anak. You punya nenek boleh jadi you punya anak. Ada juga, ada. Tengok muka cuma dia punya perangai cuma you punya anak boleh ada punya. So itulah you punya nenek. Ada. Dia sabitkan seperti itu. Ada, mesti ada. Masa itu sebelum mengandung, macam kita nenek kan, dia sudah mau mati ataupun mati, you punya mini ngandung, dia akan jadi you punya anak.